الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد سيد المرسلين حبيبنا الكريم ورسولنا العظيم وشفيعنا يوم القيامة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudara sidang Jumat yang dirahmati Allah, pertama segala saya berpesan khusus bagi diri saya yang menyampaikan khutbah pada hari ini. Marilah kita bersama-sama mempertingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yaitu tuan-tuan hadirin sekalian, dalam keadaan hari ini hidup kita yang sementara ini tidak ada pengecualian pada kita, yaitu dalam keadaan hari ini sedang hadirin kita perlu melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Sama ada perintah ini perintah daripada sekecil-kecil sehingga arahan ini merupakan arahan ibadat yang sebesar-besar. Bahkan dalam keadaan kesempurnaan takwa ini, tuan-tuan, kita perlu juga meninggalkan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan keazaman, dengan cita-cita, dengan usaha kita dalam keadaan untuk menjadi hamba-Nya yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan akhirnya Allah Subhanahu wa taala yang telah menjelaskan dalam Al-Qur'anul Karim, illa man atallaha biqalbin salim, melainkan yaitu apabila di padang mahsyar kelak, tuan-tuan, illa man atallaha, yaitu mereka yang roh dalam keadaan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang tenang yang bagaimana mereka ini, roh ini dalam keadaan memperolehi dengan nikmat ketenangan, yaitu mereka dalam hidupnya, tuan-tuan, sentiasa memikirkan bagaimanakah untuk meningkatkan keimanan, bagaimanakah setiap saat kehidupannya memastikan takwa ini sentiasa dalam keadaan yang terbaik. Saudara sidang Jumat yang dirahmati Allah, sebelum kita mendengar ataupun membicarakan berkaitan khutbah kita pada hari ini, sekalian saya berpesan kepada jemaah sekalian, gunakanlah dengan nikmat kesempatan yang Allah Ta'ala anugerahkan pada hari ini, saat ini, di tempat yang mulia ini. Masih lagi Allah Ta'ala memberikan kepada kita kesempatan, dengan keizinannya kita masih lagi mampu untuk hadir di sini melaksanakan solat Jumaat. Masih lagi telinga ini mampu untuk mendengar khutbah Jumaat. Justru itu, gunakanlah kesempatan ini dengan sebaik-baik. Apakah butiran-butiran, apakah pengisian-pengisian yang terkandung. Mudah-mudahan bila kaki ini melangkah keluar daripada masjid ini, tuan-tuan, Allah Ta'ala menganugerahkan kepada kita, walaupun mungkin sedikit keimanan, meningkat dengan dalam keadaan kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara sidang Jumat yang dirahmati Allah, hari ini insyaAllah mimbar ingin membicarakan atau membawa satu tajuk yang kita lihat pada hari ini merupakan musibah, yang boleh kita katakan ujian yang melanda di beberapa buah negeri di pantai timur Malaysia khususnya, yang boleh kita lihat antaranya iaitu di Kelantan, di Pahang, di Terengganu dan di beberapa buah negeri. Dan banjir kali ini, tuan-tuan, kesannya dalam keadaan di luar jangkaan manusia. Bagaimana bila kita bertanya dalam keadaan mereka mengatakan banjir ini dalam keadaan seumur hidup tidak pernah pun tempat mereka ini dinaiki air.
Bagaimana dahsyatnya banjir kali ini tuan-tuan. Lebih daripada 100.000 orang dalam keadaan mereka ini terpaksa berpindah daripada tempat kediaman mereka kerana dinaiki oleh air. Sidang jemaah sekalian, marilah kita melihat dugaan ini. Walaupun hari ini kita jauh daripada musibah tersebut, jika kita melihat di luar sana, bahkan semalam Melaka juga ditimpakan dengan hujan yang lebat. Bahkan terdapat beberapa tempat di negeri Melaka juga dinaiki air. Dan marilah kita melihat tuan-tuan, dalam keadaan musibah ini, dalam keadaan pandangan hati ataupun keimanan kita sebagai seorang muslim, kita ketahui bahawa yang pertama, dunia ini merupakan tempat sementara tuan-tuan. Kita semua tahu bahawa apa yang kita miliki hari ini, rumah yang kita sayangi hari ini, kereta yang kita miliki hari ini, keluarga yang kita miliki hari ini, sahabat anda yang kita sayangi, mereka ini semuanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita tahu suatu hari nanti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tahu tuan-tuan, dunia ini juga merupakan ujian. Bahkan disebut dunia darul imtihan. Dunia ini ibarat negeri ujian. Dan yang ketiga tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, dunia ini bila dikatakan makhluk yang bernama manusia, confirm dan pasti manusia ini tidak boleh lari daripada yang dikatakan ujian ataupun kesusahan. Bahkan insan agung Rasulullah SAW, seorang Nabi dan Rasul, bagi dia juga ditimpakan dengan ujian. Bagi dia juga kehilangan orang yang tersayang. Bagi dia juga dalam keadaan bagaimana terlalu sedih, kaumnya sendiri dalam keadaan ingin membunuhnya tuan-tuan. Sehingga Rasulullah SAW terpaksa melarikan diri daripada tanah tumpah kelahirannya, yaitu kota Mekah, melarikan diri ke kota Madinah. Dan manusia ini sedang hadirin yang dirahmati Allah, kita semua akan diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang membezakan sama ada hujan ini besar ataupun kecil, hujan ini sama ada banyak ataupun sedikit. Bahkan bila kita membicarakan manusia tuan-tuan, yakin dan percayalah, semenjak kita lahir manusia tadi dalam keadaan sakit. Bahkan manusia ini apabila dia mati juga, ia akan merasai kesakitan bagaimana malaikat maut mencabut rohnya daripada jasad. Inilah yang dikatakan manusia. Marilah kita merenung dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Ankabut, surah yang ke-29 ayat yang kedua. Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ahasiban nasu an yatraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sadaqallahul azim. Patutkah manusia, patutkah kita tuan-tuan sebagai manusia menyangka bahawa manusia ini akan dibiarkan ayyaqulu amanna, dibiarkan dalam keadaan manusia ini mengatakan kami beriman ya Allah, wa hum la yuftanun, bahkan mereka ini belum diuji. Jadi dalam keadaan tersebut manusia ini hidupnya di dunia ini akan diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujian ini ataupun musibah yang kita panggil, ia akan menentukan bagaimanakah keimanan seseorang. Ujian ini, musibah ini tuan-tuan, yang akan menghapuskan dosa seorang hamba. Ujian ini tuan-tuan yang akan mengajar kepada kita arti kesabaran bagaimana menghadapi ujian ataupun musibah. Dan pastinya tuan-tuan hadirin sekalian, setiap ujian ataupun musibah yang menimpa kita, semuanya akan terkandung berjuta hikmah seandainya pada hari ini kita berfikir. Dan bila kita membicarakan tentang hikmah ini, dalam masa yang sama, kejadian yang berlaku dalam keadaan negara kita dilanda banjir di luar sana, yaitu di Aceh tuan-tuan, kita boleh lihat bagaimana di televisyen menyiarkan bagaimana Aceh ini menyambut 10 tahun, mengenang 10 tahun negara mereka dalam keadaan dilanda dengan tsunami. Dan saya melihat rancangan tersebut, bagaimana seorang wartawan bertanya dengan penduduk di Aceh, apakah perasaan tuan
sehingga saat ini dalam keadaan 10 tahun selepas berlakunya tsunami. Bagaimana penduduk ini, saudara sekalian? Ia menyatakan bahawa sesungguhnya tsunami yang berlaku ataupun yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala merupakan satu teguran Allah. Teguran Allah buat kami, teguran Allah buat manusia. Dan hari ini dia mengatakan dia telah melihat satu hikmah yang cukup besar. Bagaimana TNI, Tentera Nasional Indonesia, bersama dengan GAM, Gerakan Aceh Merdeka, sebelum berlakunya tsunami, mereka ini berbunuhan, berperangan dalam keadaan hidup tidak aman, tuan-tuan. Tetapi apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala datangkan satu musibah yang besar, hampir lebih daripada 200,000 manusia terkorban, akhirnya TNI dan GAM ini dalam keadaan mereka berdamai meletakkan senjata. Dan hari ini mereka mengatakan hidup mereka bertambah lebih baik, hidup mereka dalam keadaan aman, damai. Dan dalam keadaan bila kita membicarakan tentang agama, mereka dalam keadaan yang lebih baik. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, inilah antara yang lain yang boleh kita lihat pada hari ini, saudara sekalian. Bila kita membicarakan musibah khususnya berlaku di pantai timur ataupun yang paling teruk berlaku di Kelantan, khususnya yang boleh kita lihat di Kuala Keraya ataupun di Madura, bagaimana tuan-tuan dengan pengalaman saya yang melihat kejadian tersebut, bagaimana rumah tadi dalam sekelip mata yang ada, bagaimana sebuah kampung dalam keadaan tidak ada kampung, bagaimana dalam keadaan ada yang hilang nyawa. Dan inilah yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quranul Karim, dalam surah Al-Baqarah, surah yang kedua selepas surah Al-Fatihah, ayat 155. Allah Ta'ala menyebut, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi waz thamarat wa basyirus sabirin. Wa lanabluwannakum bisyai'in, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu, yaitu dengan sedikit ketakutan, dengan sedikit hilangnya minal khawfi wal ju', dengan sedikit kelaparan, hilangnya harta benda, hilangnya nyawa. Dan bagaimana tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan Allah akan menguji kepada kita dengan sedikit ketakutan. Apabila kita ditimpa dengan perasaan takut, tuan-tuan, apakah perkataan yang akan terpancul mula-mula di mulut kita? Adakah kita akan menyebut Allah, ataupun kita banyak berdoa kepada Allah? Ataupun dalam keadaan kita takut, tuan-tuan, kita lebih banyak menyebut nama manusia, di manakah abang, di manakah sahabat handai kita, di manakah bantuan? Tapi adakah dalam keadaan yang pertama terpancul kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dan bagaimana sedikit perkongsian pengalaman saya, kebetulan dalam keadaan mungkin Allah Ta'ala itu maju untuk melihat keadaan banjir di sana. Dalam keadaan hampir-hampir saya terperangkap di dalam keadaan banjir, yaitu kebetulan di Merapu, waktu dalam keadaan perbulan banjir. Dan bila sampai di Merapu ini, tuan-tuan, pada waktu malam, dan bila dilihat di hadapan sana seperti lautan, di kiri dan kanan air, dan tidak boleh ada laluan ke hadapan. Jadi dalam keadaan suasana tersebut dengan hujan yang lebat, dalam keadaan gelap berita, tuan-tuan, dalam keadaan kereta ini semuanya dalam keadaan panik untuk melarikan diri. Dan bagaimana di dalam kereta membayangkan Allah, dan waktu tersebut hanya mengingatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerana kita takut dalam keadaan kiri dan kanan air. Makin lama air ini makin lama makin meningkat. Bahkan bila kita lalu dalam keadaan tebing ataupun di jurang, di tebing-tebing tanah dalam keadaan kita takut. Walaupun sebelum itu kita tidak merasakan perasaan tersebut, tapi kerana hujan yang lebat tiba-tiba menimbulkan perasaan takut. Dan inilah persoalan-persoalan. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji kita dengan perasaan takut, tuan-tuan, adakah ikhtiar kita ataupun pegangan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dan bagaimana pengalaman saya juga dalam keadaan bila selepas banjir, pertama bertanya dengan seorang makcik ini yang merupakan ibu tunggal.
Beliau mengatakan bahawa dalam keadaan saat-saat berubahnya datangnya musibah banjir, yaitu pada waktu itu dalam keadaan ketika salat subuh, tuan-tuan. Dalam keadaan tersebut apabila hendak salat subuh, air tadi masih lagi di paras lantai rumah. Tetapi apabila selesai salat subuh, tuan-tuan, dalam keadaan tersebut lebih kurang 10 menit, air tadi dalam keadaan mencecah kepada dada. Dia membayangkan, mengatakan bahawa air ini tidak datang daripada hadapan, tapi air ini datang daripada kiri dan kanan dan belakang, bahkan dengan hujan yang lebat. Tapi dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia mengatakan berhampiran dengan rumahnya ada tebing, ada bukit, dan beberapa keluarga ini melarikan diri dalam keadaan yang gelap, dalam keadaan hujan, tuan-tuan, dan mereka bertelur di bawah pohon, di bawah pokok. Sehinggalah bantuan sampai, bahkan yang mengatakan ada yang didipan dan sebagainya. Inilah dalam keadaan bila kita membicarakan. Bila Allah Ta'ala datangkan perasaan takut, tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, adakah keimanan kita waktu itu kita ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ataupun dalam waktu tersebut kita lebih membayangkan ataupun kita marah kepada bantuan di manakah bantuan dan sebagainya. Dan yang kedua, saudara yang dirahmati Allah, apabila datang musibah banjir juga yang boleh kita lihat, yang boleh kita bermuhasabah diri kita di sini, yaitu bagaimana Allah kemudian dikatakan minal khawfi wal ju', yaitu dengan kelaparan. Bagaimana bila musibah banjir ini, tuan-tuan, ada beberapa tempat terputusnya segala hubungan, dalam keadaan jalan raya yang runtuh, dalam keadaan lautan air, dalam keadaan terputus hubungan telefon dan sebagainya. Dan akhirnya bekalan makanan terputus. Mereka ini berlapar dalam beberapa hari dalam keadaan hujan dan sejuk. Dan apabila hujan ini datang, tuan-tuan, apabila manusia yang dikatakan beriman, dia tetap akan sabar dengan ujian walaupun berlapar. Tetapi apabila seorang tadi dalam keadaan kurangnya iman, ia mulai dalam keadaan pengen, ia marah sana marah sini, dalam keadaan dia tidak sabar. Bahkan yang sedih ini ada juga golongan ataupun mereka yang mengambil kesempatan mencuri, tuan-tuan. Dan ini dalam keadaan saudara yang dirahmati Allah, dalam keadaan saat diuji. Tapi dalam masa yang sama ada juga manusia-manusia yang tidak beriman ini memecah masuk rumah orang dalam keadaan mencuri, tuan-tuan. Saudara sedang dimarahi berahmati Allah. Dan bila kita melihat beberapa tempat yang dikatakan dahsyatnya, yang boleh dipanggil orang menyebut tsunami kecil. Seandainya tsunami pada tahun 2004 baik datang ataupun musibah yang datang meranamkan seluruh kawasan, begitu juga banjir ini, tuan-tuan. Walaupun nyawa yang hilang tidaklah ramai, tetapi dalam keadaan kerosakan tadi boleh dikatakan sama seperti tsunami. Dalam keadaan habisnya rumah, dalam keadaan yang dikatakan boleh kita melihat rumah tadi boleh berada di atas rumah, rumah tadi boleh berada di atas jalan, rumah tadi, tuan-tuan, dalam keadaan terletak di atas tapak rumah orang lain. Bila bagaimana seorang penduduk ini balik ke rumah dia dalam keadaan tengok rumah orang lain, tetapi tapak rumah tadi merupakan tapak rumah dia. Dan bagaimana dalam keadaan seluruh rumahnya habis. Dan inilah saudara sedang dimana rahmati Allah. Hari ini dalam keadaan kita melihat orang lain diuji. Hari ini alhamdulillah masih lagi di tempat kita Allah Ta'ala tidak uji dengan seberat itu. Cubalah dalam keadaan seandainya kita berpeluang, lihatlah dalam keadaan saudara-saudara kita di sana. Walaupun kita tak mampu untuk pergi ke sana, tuan-tuan, bukalah internet, pergilah ke Google, baiklah di mana tekanlah sana kesan banjir kampung Manjur, Kuala Terai, ataupun kesan banjir kampung Malik Urai. Boleh kita lihat bagaimana seluruh kampungnya musnah. Dan mudah-mudahan bila kita melihat dalam keadaan kesan ini, tuan-tuan, bahawa inilah ujian musibah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang bila datangnya ujian ini, kita sebagai manusia yang lemah ini, kita tidak mampu untuk menahan. Dan persoalannya bagaimana, tuan-tuan, dalam keadaan hari ini mereka yang di sana diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita yang di sini juga diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara sedang iman dan dirahmati Allah,
Dan akhirnya pada ayat yang kita bacakan tadi, Allah Subhanahu wa taala menyebut wa basyirus sabirin, dan sampaikanlah dan berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Orang-orang yang sabar merupakan hamba Allah Subhanahu wa taala yang menang, yang berjaya dalam keadaan menahan ujian-ujian tersebut. Dan mudah-mudahan dengan musibah-musibah yang berlaku di sekitar kita, mungkin bukan kita, sedikit sebanyak memberikan pengajaran kepada kita dan kita bersyukur. Kadang-kadang bila kita diuji tuan-tuan, barulah lidah kita sentiasa ingat Allah Subhanahu wa taala. Kita takut dan bimbang seandainya manusia ini sentiasa dalam keadaan yang mewah, dalam keadaan yang senang, manusia ini sifatnya mudah lupa, mudah lalai. Mudah-mudahan dengan sedikit ujian ini Allah Subhanahu wa taala membuka hati-hati kita untuk melihat ataupun untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat dalimin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah wa kunu ma'as-shadiqin. Saudara sedang jemaah sekalian, sekali lagi syukurlah saya berpesan khusus bagi diri saya dan kepada sidang hadirin yang dirahmati Allah. Marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakinlah tuan-tuan bahawa hidup kita hanya sementara. Sibuk macam mana pun kita mencari rezeki, sibuk macam mana pun dalam keadaan kita belajar tuan-tuan untuk mencapai impian kita menjadi seorang pelajar yang cemerlang. Janganlah kita dalam masa yang sama kita mengabaikan tanggungjawab kita yang hakiki, yaitu sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Janganlah dalam keadaan kita sibuk dengan urusan dunia tuan-tuan sehingga kita meninggalkan solat, kita meninggalkan arahan-arahan ataupun perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita takut dan bimbang dengan kelalaian kita ini. Allah Taala akan memberikan peringatan kepada kita yang mungkin kita takut-takut dalam keadaan kita tidak mampu untuk menanggung ujian Allah Subhanahu wa taala. Justru itu saudara yang dirahmati Allah, marilah dengan kesempatan nikmat umur hari ini, dengan nikmat masa kelapangan, dengan nikmat kesihatan tubuh badan, gunakanlah dengan ulang tempat kerat ini tuan-tuan untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Gunakanlah dalam keadaan kesempurnaan kita ini, dengan mulut tadi masih lagi boleh bercakap, bacalah Al-Quranul Karim, mata ini masih lagi boleh celik melihat tuan-tuan, bukalah Al-Quran dan dibaca. Dalam keadaan antara yang lain, gunakanlah dengan nikmat-nikmat yang lain. Kita gunakan dalam mencapai yang dikatakan menjadi seorang hamba yang bersyukur. Mudah-mudahan kita yang dikatakan mereka yang berjaya di dunia dan di akhirat. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, dan bersempena dengan musibah yang melanda saudara-saudara kita di Pantai Timur, di MMU bersama dengan Badan Kebajikan Islam Telekom ataupun Bakit, dan juga Kelab Mesra, staf Kelab Mesra bersama dengan staf dan juga pelajar-pelajar, bahkan orang ramai di luar sana, ramai yang telah menghulurkan bantuan ataupun derma yang insya-Allah sepatutnya tuan-tuan perancangannya pagi ini di Melaka menghantar 2 bas dan juga di Cyberjaya 2 bas.
Tapi kerana memandangkan sejak malam tadi air sungai khususnya di Kelantan dalam keadaan naik semula, jadi misi ini terpaksa ditanggung buat sementara waktu. Tapi bagi saya mewakili bagi pihak MNU mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada saudara-saudara yang bersama-sama kita memahami kesusahan saudara-saudara kita di sana. Dan mudah-mudahan kita mendoakan semoga misi ini Allah Subhanahu wa taala mengiringi sebagai satu amalan ibadah kita, dan mudah-mudahan perjalanan ini sentiasa dalam keadaan yang baik, dalam keadaan yang selamat bagi dan pada saudara yang jemaah sekalian. Dan pengumuman yang kedua, untuk maklumat, masjid kita juga telah mengeluarkan sumbangan sebanyak RM2,000 untuk program ini ataupun misi ini. Dan yang kedua saudara sekalian, untuk maklumat, insya-Allah pada minggu hadapan, iaitu pada hari Rabu 14 Januari, bertempat di Main Hall di Dewan Utama Multimedia Universiti Melaka, akan diadakan satu program Interface Talk 2015, satu forum diskusi 4 agama, iaitu Islam, Hindu, Buddha dan Kristian. Jadi 4 agama ini akan mendatangkan dengan 4 speaker daripada agama masing-masing, akan membicarakan berkaitan dengan hak wanita dalam agama. Jadi insya-Allah program tersebut akan bermula pada jam 8 malam, bertempat di Main Hall hari Rabu, iaitu 14 Januari. Jadi insya-Allah mudah-mudahan bila kita melihat dalam program ini, sedikit sebanyak bagi kita yang Allah Ta'ala telah anugerahkan dengan nikmat yang cukup hebat, rahmat ini, rahmat iman dan Islam ini, mudah-mudahan bila kita berbicara ataupun dalam keadaan kita mendatangi majlis-majlis ilmu seperti ini, sedikit sebanyak akan menambahkan keyakinan kita sebagai seorang Muslim bahawa Islam merupakan satu agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Islamlah satu agama dalam keadaan yang sebenar. Dan mudah-mudahan tuan-tuan, nikmat ini, iman dan Islam ini sentiasa berada bersama kita sehinggalah hujung hayat kita. Dan mudah-mudahan dalam keadaan yang seperti yang kita bacakan tadi, illa man atallaha biqalbin salim. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala akhir hayat kita, tuan-tuan, mudah-mudahan Allah Taala anugerahkan dalam keadaan yang dikatakan husnul khatimah, pengakhiran yang baik, mati dalam keadaan mati yang baik. Mudah-mudahan apatah lagi dalam keadaan kita memejamkan mati ini dalam keadaan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa'alamu anna Allah Subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a bi nafsihi wa sanna bi malaikatin musabbihatin bi kursi, faqala ta'ala mukhbiran wa amiran, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim, wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzil rahmatan salatin al-kiram mawlal muslimin al-'azam alladhina qadaw bil haqqi wa kanu ya'dilun, khususan ala sifat kepada yang diperkuat agung Indonesia. Allahumma ja'alna jaziyah وسائر بلاد المسلمين طيبة آمنة مطمئنة رخية. اللهم انصر إخواننا في كل مكان وزمان، وارفع عنهم القحط والبلاء والحرب والاعتداء. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل المعتدين الظالمين، ودمر أعدائك أعداء الدين وانصرنا عليهم يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الذي يذكركم واشكروا على نعمته واسألوا من فضله ولذكر الله أكبر والله يعلم.